Kerajaan menyusun semula sistem percukaian untuk cukai barangan dan perkhidmatan untuk memastikan pendapatan yang kukuh untuk negara. Jelas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak, 164 negara di dunia telah melaksanakannya. Malaysia katanya merupakan antara negara yang mengenakan kadar terendah di dunia. As you know, our neighbour Singapore has just declared that they will increase their GST rate to 9%. Some of our neighbours are at 10%. Some like India, for example, have 4 tiers, the highest rate being 28%. We have more than 500 items and services that have been zero rated, including for health and education.